Alam. Yes. Hari ni kita nak buat apa? Kita nak buat apa? Kita nak belajar drift. Wow. Yes, betul. Mana Kak Syah semua nak buka apa? AI Academy kan? First class. Ini untuk paling awal ni. Yes. Kelas pertama untuk AI Academy. Betul. Kak Syah bangga tak ada anak murid macam kita orang? Bangga, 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 bangga. Korang eh, sampai je pun saya dah. Tak bangga ni. Sebab kami tak main lagi. Tengok muka dah tahu dah boleh. Oh. Yakin, yakin. Confident, confident. Tengok korang sampai pun Kak Syah dah bersyukur dah. Ya. Yeah. Pukul berapa sampai? Pukul berapa sampai? 9 pagi. Ah, 9 pagi dia dah sampai. 9 pagi dah sampai. Pukul berapa sampai? Hang lewat. Sebelah. Okay, so hari ni first day untuk betul. AI team belajar drift. Inilah yang tiga yang pertama yang sampai yes. Untuk belajar. Yes, betul. So, kita orang pun excited. Apa ni dua perempuan satu lelaki ni? Oh, lelaki tak berminat. Oh, you? Dia kata, apa drift-drift tak elok? Bukan. Kena suruh balik racun lagi. Ah, betul. Tak cukup racun tu. Tak cukup racun. Ini kira yang paling berjiwa drift ni. Yes, betul. Gila-gila. Okay, jom kita tengok macam mana hari ni punya training. Let's go. Guys, hari ini hari first day diorang training. Daripada simulator turun pergi track. Tapi kena juga belajar lah macam mana nak jadi kru. Daripada Safwan. Ah, kita nampak Nisa kat sini. Ah, ada ada. Siapa yang tengok, tolong tengok siapa yang actually betul-betul tolong. Saya tolong pegang je. Tolong pegang, tak apa, tak apa. Tolong kita belajar. Tolong tengok, tengok. Membantu. Aida tolong tengok, Saya nak buat tapi ni kan ada orang tengok buat, tak apalah bagi dia buat. Saya jadi empat orang tolong tengok kat sini, satu tolong pegang. Tapi Farida ada offer tu, Safwan. Tayar saya dah tukar ke? Sila. Eh, Safwan daripada tadi dah 30,000 kali tau dia orang tukar, dia tukar tayar. Ah. 30,000 kali lepas dia ada empat orang kat sini. Satu biji kereta dia tukar. Kesian dia berpeluh-peluh. Sila. Farida ni dah training dalam AI garaj . Betul. Apa yang membezakan hanya matahari. Tekan lelok dulu. Nampak sangat dekat AI garaj hari tu training dia tak ni dia tak ingat. Terbalik sana. Itu keluar. Lagi. Nanti Alif drift tercabut tayar tau. Tayar tadi. Tercabut tayar Alif saya tendis drift lagi. Ketuk pakai ni. Wah. Nampak ada potensi. Oh, padu. Lagi. Sikit lagi. Ada lagi. Belum habis. Nisa. Tayar sana dah tukar belum? Dah. Oh, dah tukar. Sila. Takut lagi Mawai marah. Tengok boleh close up . Mawai berpeluh-peluh tangan dia. Mawai je dia balik. Kan aku dah boleh buat. Tekan. Tangan satu ni kan, nanti pegang belakang. Pegang depan bahaya. Okay, tu. Ngam. Kita pergi tu. Boleh. Ada potensi. Nak ganti ke? Nak ganti ke? Boleh. Nanti. Next. Dia orang Alif dengan Bella masuk pit. Kurang pula tukar lagi sekali. Saya boleh rehat hari ni. Saya boleh rehat. Ada orang pembantu. Jangan tolong tengok je lah. Kami pula bawa job ni Kak Syah. Ha? Oi, mantap. Kita memang nak training AI team jadi AI crew. Baju. Mantap. Jom kita tengok diorang drift. Hai guys, peminat drift dan sukan motorsport. Sama macam drifting, trading dalam forex ni sama macam memandu kereta. Semuanya tentang strategi dan approach. Bukannya benda yang korang boleh lalai, lagi-lagi jenis ke arah financial success. Sebab itulah adanya Okta Trading App. Inilah trusted co-pilot korang dalam dunia trading ni. Dengan user-friendly interface, korang dah boleh trade forex dekat mana-mana pada bila-bila masa. Samalah macam driving kereta impian korang ke destinasi yang korang nak. Tapi korang nak tahu tak apa rahsia kejayaan dia? Sebenarnya ialah belajar ilmu dan learning. Sama macam korang master pemanduan dekat jalan raya, trading ni pun korang kena belajar dulu the ins and outs of trading.
Okta faham benda ni and diorang offer macam-macam jenis education material. Contohnya webinar, live trading, market analysis dan macam-macam lagi. Kelas dekat Telegram pun ada. Diorang nak bantu korang navigate korang punya journey dalam trading ni dengan lebih confident. Tapi ini part yang paling best. Diorang offer zero commission pada withdrawal dan juga deposit. The lower spread dalam market, tak ada hidden fee, tak ada delay. Memang transparent gila, top notch macam kereta korang. Yang paling penting, tak ada extra cost langsung. So tak kira lah kalau korang bermain dengan kereta high performance, engine high performance ataupun dunia trading ni. Jadi dah sampai masa korang pecut, bukan dekat jalan raya je tapi dalam forex market juga. Jadi apa lagi, download je app daripada description link. Gunakan promo code GARAGE100. Dapatkan bonus 100% pada deposit pertama korang. So ni kira first mengajar lah. First tunjuk lah. First tunjuk lah, sikit-sikit. Bagi dia rasa sikit macam mana pengalaman kat sini. So Adam tak pernah naik lagi? Pernah naik ke tak sini? Pernah naik ke? Pernah ajar. Pernah, ni first time. Alif yang bawa. So Adam akan experience dulu taxi drift. Lepas tu kita tengok macam mana dia punya rasa. Ah, boleh layan tak boleh layan? Drift ni. Steady okay? Ngam. First lap. Sekarang second lap. Adam keluar. Kita tanya macam mana perasaan dia. Okey kah? Macam mana perasaan? Oh, okey aja. Tapi tak tahu macam mana saya nak react lagi sebab pening juga ada tepi ni. Pening juga ada tepi. Depannya awak yang kena bawa dia, kena belajar. Oh, boleh. InsyaAllah. Doakan. Okay. Sebab yang terpilih dekat sini kan, kita bawa ni, kita kena antara yang Alif dan Bella pilih lah untuk kita develop dan kita ajar dekat AI Influencer Drift Academy. Yes, betul. Jadi kita mula dengan AI dululah. Kita nak turn you guys into drifter Malaysia. Boleh lah, awak ready eh? Oh, ada sampai drifter Malaysia? Haa, insyaAllah kita semua boleh pergi. Confirm. Lepas ni kita tengok yang lain pula. Okay Bella, kita bawa untuk perempuan, kita bawa siapa untuk AI Drift Influencer Drift Academy ni kali ni? Okay, sebab hari tu kita orang dah tanya siapa yang berminat. So nampaknya yang betul-betul berminat Farida dengan Nisa. So kita akan bersama dengan orang yang betul-betul minat je. Kalau orang yang suan-suan suku yang tak nak lah, kita tak nak. Kita nak orang yang betul-betul bersungguh-sungguh kan. Betul-betul nak hati ada lah. Macam ni, diorang ni, semangat diorang berkobar-kobar. So kita suka semangat diorang. Apa yang membuatkan Bella dengan Alif pilih dua yang pertama untuk perempuan ni? Okay. Untuk dibentuk. Sebab yang saya pun baru lagi. Cuma yang untuk simulator, saya dah ajar Anissa dengan Farida. At least diorang dah tahu lah basic throttle apa semua, steering. Okey lah. So hari ni kita nak try bawa diorang. Practical lah. Untuk real life. So simulator dengan drift car sebenarnya lain eh. Tapi basic dia sama. Basic sama tapi lain. Okey, kita tanya diorang lah macam mana perasaan korang. Tengok Bella dah betul-betul rentum kat dalam berasap-gasap. Saya tengok lah, dia kat luar. Oh, gila. macam mana? Lepas tengok Bella tadi, korang belum drive lagi. Tapi dia dah tengok Bella bawa, korang pun duduk dengan Bella, perasaan tu macam mana? Rasa boleh tak boleh jadi drifter perempuan? Dia
Boleh, tapi rasa macam nervous lah sebab kita kan tak pernah bawa macam ni, tak pernah nak jadi kasar gini nak bawa gitu. So rasa macam tak, rasa macam nervous tapi rasa macam sabar juga. Faham tak? Juga. Tak sabar lagi nak test. Asal tiba-tiba malu-malu ni macam nak nak kena pukul tadi. Okey, macam mana Nisa pula? Nisa pula. Nisa perasaan macam mana? Nisa excited tapi boleh cakap menyesal jugaklah sebab pakai tudung shawl. Dia patutnya kena pakai tudung sarung. Sebenarnya macam ni. Dalam Malaysia ni, aku rasa yang pakai tudung, yang sekarang lah, yang pakai tudung aku je. So memang kita ada problem dengan tudung. And then mentality orang dekat luar sana, kenapa tudung kau tak, kenapa tak labuh tudung kau? Nak labuh macam mana? Kalau kita pakai suit, kita kena ikat macam ni. Kau kata mengganggu pandangan mata. So harap korang tukar mentality korang tu, jangan dah macam gua sangat. Macam tu. Gua mana tu? Tapi kita akan cuba apa ni? Macam kita pakai tudung, kita akan cuba ikat elok-elok and kita akan cuba pakai tudung sarung kot lepas ni. Betul. Insya-Allah. Lagi better kan? Betul. Kalau korang ada cadangan boleh komen lah dekat bawah. Betul. Tapi so far kalau nak cakap perempuan drifter yang develop, obviously team AI lah, AI Drift Academy. So diorang ni yang pertama kita bawa daripada AI team ke AI garage punya drift team. So hopefully korang pun okey, kejap lagi kita tengok macam mana diorang kat dalam kereta. Bella jadi coach kan? Betul lah. Boleh lah. Pening weh dia sebelah. Bella dia duduk dalam. Tak, masalahnya bila donat kan, saya baru faham masa saya baru belajar donat hari tu, orang duduk sebelah macam weh pening ah. Ya, betul lah. Bella sanggup pening tau untuk ajar korang. Sanggup dia duduk kat sebelah. Awak buat lagi saya percaya awak boleh. Okey, jom kita tengok diorang dekat dalam kereta sekejap lagi. So, Nisa baru nak experience. First time, Bella bawa. Get ready. Macam mana nak pakai seatbelt ni? Boleh. Masuk. Masuk sini, kepala. Jangan kepala. Tangan je. Sebelah sana. Ini first try tau, jangan takut. Kalau takut, nanti tak dapat ke stage seterusnya. Cik Academy Fantasia. Steady. Okay, untuk next, Nisa, Bella akan ada kat sebelah dia. Let's go. Lama tak baran tau. Tapi tak apalah. Tapi tak apa sebab saya suka semangat dia orang. Tapi sebab dia first time kan. Dapat kita tengok Farida pula. Okay. So guys, turn Farida pula. Lepas ni turn Farida pula. So Farida tak tahulah Farida ni boleh bawa kedok. Gementak tu gementak, tapi rasa tak sabar lah nak try tu. Nak jadi kedok tu tak tahulah. Ah!
Okay guys, kali ni the real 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 tandem. Hari tu dekat IPD tak jadi sebab jalan basah, bahaya. So hari ni kita ada Bella dengan Alif nak tandem macam mana? Okay. Okay, insyaAllah. Saya confident dengan dia lah sebab saya pernah tengok lah. Kalau kat Shah Alam memang padu. Boleh lah? Tak lah. Boleh tepuk-tepuk cermin sebelah lah? Boleh. Tengok. Jom, kita tengok. Gila. Gila ni Kak Syah. Tapi gila. Satu benda lah, tak puas hati. Tak puas hati, nak lagi. Betul, nak lagi. Tapi sekali dah try mesti gian. Oi, tak leh. Bukan ni kerak kaki ni, nak try lagi. Okey, korang duduk lah kat track ni. Kak Syah balik dulu. Tak, kalau duduk kat track kereta tak ada tak guna Syah. Tu bau gerak tu. Bau gerak tu. Kira bau jahanam. Dah habis lah untuk hari ni. Betul. Penat. So, korang punya experience hari ni syok. Nak lagi. So, I Garage, korang kalau training memang korang janji turun. Yes, wajib. Tapi Kak Syah nak tanyalah, untuk donat dengan figure eight hari ini korang punya performance macam mana? Korang rasa boleh buat atau boleh buat? Siapa jawab? Dia sebenarnya boleh buat tapi disebabkan rasa macam akak garang sangat. Kita jadi macam takut sikit. Garang tak akak? Takut. Buat molek. Gitulah. InsyaAllah lah. Next kita try lagi baik lah. Sebab Nisa dia dapat Bella cikgu dia. Betul. Farida dapat siapa? Macam Farida dapat Abah Alif cikgu. So Farida rasa macam, takut ni. So aku kena buat betul-betul ni. Jadi sama. Macam mana Adam? Ada dapat balik jadi cikgu dah kereta. Mana Kak Syah? Saya teman. Abang Kak Alif kat luar kot. Dia kat luar, dia tengok. Abang Alif macam ni. Apa Adam? Tengah terutu. Sebab kat dalam cikgu ni, kat luar cikgu sana ada pening-pening. Tapi lepas tengok Alif yang cikgu kat luar, saya senyap. Saya okey. Ngam. Farida macam ni ya tadi. Okay guys, sampai di situ saja episod kita dalam konten AI Garage kali ini. Jangan lupa subscribe sampai kita berjumpa lagi dekat konten seterusnya. Ingat kereta? Ingat AI Garage.